universiti yang semua tahu bahawa kita telah bentukkan ruang untuk memberikan kepada semua jenis aliran sekolah, iaitu sekolah Cina, sekolah Tamil, sekolah agama rakyat. So hari ini adalah itu pengumuman ruang yang diberikan kepada sekolah 10 buah sekolah menengah jenis kebangsaan. Dan jumlah yang diluluskan untuk 10 buah ialah RM507,500. Betul tak? Saya ada satu kesilapan di sini ya. Bukanlah itu 507,500. Ini adalah untuk tandas lah. 507,500 saya maaf untuk adalah tandas, kerana kita nak pastikan sekolah-sekolah ada tandas yang bersih dan yang hijau dan yang selamat dan yang sihat. So kita mahu tandas yang bersih, hijau, selamat dan sihat. Tapi keseruannya ialah yang diberikan kepada itu itu sekolah ialah sebanyak 783,000. So daripada jumlah 783,000 ini, 7,500 ialah digunakan untuk perbaikan dan juga penaiktarafan tandas. Dan saya rasa itu jumlah yang diberikan pun telah dinyatakan dalam satu rajah dalam kenyataan saya. Dan ini adalah sebahagian wang yang kita akan berikan, iaitu kepada sekolah Cina, sekolah Tamil dan juga sekolah agama rakyat. Saya rasa sekolah Tamil akan diuruskan oleh YB Prof, dan itu sekolah agama rakyat akan diuruskan oleh YB Malik, dan mereka akan buat pengumuman kemudian. So oleh kerana YB Chong In ada urusan parlimen, so beliau tak sempat datang. So itulah sebabnya beliau meminta maaf, tapi beliau telah jalankan tugasnya sebagai pengerusi janakuasa hal ehwal sekolah-sekolah Cina dan Malik, dan beliau telah membuat show-show ini yang telah diterima oleh saya. Dan inilah jumlah wang yang kita akan edarkan pada pagi ini, iaitu di mana anggotanya adalah termasuk penasihat Tan Sri Tan Kok Peng, Xu Hai Ming, Encik Lok Ni, Lok Polim, Mr. Encik Lok Polim, Encik Lok Polim, dan juga kita punya dua-dua ahli esko, tiga ahli esko, iaitu Wabi Wong Hong Wai, Wabi Long Chu Kiang dan Wabi Li Ra Ong. Dan Wabi Xiao Chang, kita punya bekas guru besar, even macam Lai Fokong. Bukan macam mana? LAI FOOK KONG. So itu adalah ahli mana-mana yang saya siap. So itulah ahli-ahli janakuasa hal ewa sekolah-sekolah Cina dan Bumbalik sebagai pihak kerajaan negeri. Saya ingin ucapkan terima kasih kepada semua ahli lembaga yang telah jalankan tugas ini dengan begitu bertanggungjawab dan juga menghabiskan masa, kerana mereka tak dapat apa-apa untuk buat kerja ini, hanya untuk membantu kerajaan negeri mengemukakan cadangan macam mana wang ini akan diedarkan. Seperti yang kita buat selama ini ialah kita berikan wang secara langsung atau terus masuk ke akaun sekolah. Kita tak ada orang tengah. Tak perlu orang tengah untuk untuk terima wang. Tidak, wang akan terus masuk. So nanti kita ada satu mock check lah. Tapi ini mock check hanya mock sajalah. Ini hanya mock check saja. Wang tak ada. Wang akan masuk dalam account. So itu kita buat kerana kita
tak mau ada orang tengah, nanti ada orang tengah jadi ada masalah commission lagi. So kita nak pastikan setiap sen sampai terus ke akaun syarikat. Dan saya rasa semua tahu ini kita telah buat selama 3 tahun ini. Kita bukanlah sesuatu yang baru. Tiap-tiap tahun kita pun serupa, tiap-tiap tahun wang sampai, tiap-tiap tahun 1 sen pun tak kurang. Betul tak? So dalam aspek ini saya nak ucapkan terima kasih. Dan kalau kita sebut secara ringkas, ini semua dalam kenyataan saya, saya cakap sikit dalam bahasa Mandarin. 我看我所要主要的内容针对这个厕所的注重提升厕所的拨款占57,500块，当然是总额是73,000。重点，卫生。所以在这方面，当然我成为首长，我就接纳联会的建议，就是100%接纳他们的建议。所以就是在这一方面，我们已经第一批是给独中，就是农历新年之前。已经第一批我们给独中，那时候是很简单，因为我们评分每一间就获了40万，所以今年是因为我们要做一些研究而做一些亲自到学校来去观察，所以这个委员会就做出这些建议和决定，所以州政府就接收。我看每一间的拨款，大家也可以看到我们列出来有一个表，主要的是。我们要强调，我们知道，这些所学校所提出的申请，当然是不足够了，我们不能够满足每一间学校的申请，但是好像我常常强调，州政府这一项拨款只是一种，可以说一种补助吧，而且不是主要的这个经济来源。主要的经济来源还是来自中央政府，因为教育是联邦政府的权限，所以在这方面我们希望学校还是能够体谅一下，虽然有些认为还是不足，但是这种补助有制度化方式，我认为是非常重要，来至少多多少少减轻一下学校的负担。当然我们在进行这个制度化拨款过后，我们最少如果能够这样讲说，给自己一个鼓励，说哎呀，今年如果没有获得全部没有获全部的要求的话，明年还会有，明年还会有，所以有可能给自己一个鼓励啦。有可能没有获到你所要想象的，还是要求的，明年还有，但是不用急哦。如果是明年换政府就没有了。对啊，在这一方面我看也是重要的，所以这个制度化当然是要靠还是要靠大家的支持。同时我看大家也知道，除了拨款方面，州政府也是有尽量来协助学校解决问题。当然这个我们讲说土地方面，我们也是跟学校配合，如果是一些学校需要的，我们就直接从政府的地分配出来。如果是能够把它简单化，就是从发展商要交给政府，政府就要交给学校，我们把整个程序简单化，让发展商直接交给学校，而不需要那种有那任何方面五界的那种问题啊，通过政府过后，政府再通过学校，好像明德，我看这个是最明显的例子。我们就叫发展商干脆就直接转给，直接交给学校，我们就能够解决问题。当然
合力这方面，我们我大家也知道，在我们一上台过后就又转交就卖，这个市议会的地给合力国民新中学，就是以原价啊原价收购啊原价发售给这个合力国民新中学。所以我看这些年来，大家也可以看到，我们不是单单制度化拨款，但是在其他援助啊其他协助，我看我们也是提供。当然我们也是需要有更多协调来解决各方面的问题，但是我相信如果我们看今天跟四年前的情况，我看我们可以讲说已经改善很多了。当然我们是还是需要加倍努力，因为教育是我们的啊我们的可以说我们的未来，我们的命运，而且如果搞不好教育可以成为我们的致命伤。所以在这方面教育当然完全不能够妥协的。所以在这方面我看其他我要强调的是，当然是希望教育部能够尽快解决几项主要的问题。当然这一项尽管是日新也是有在场啊，就是又要提到这个日新的这个危难的批准准证信，希望能够尽快发出来，所以他们能够进行他们所要做出的那些工作和筹备。还有这些筹备，等到筹备的时候，我们希望当然是叫财政部能够自动给予这个豁免免税的准证，每一次要是申请就有时候麻烦，也是要一段时间，所以我们希望这种的当然申请啊能够自动的发出了，不需要有这种的程序来可以说为难啊或者是刁难或者是给这些学校要筹款来建校的给麻烦。所以在这方面我又再感谢我们的各位学校时间的光行中学来出席这项简单的仪式。所以hari ini kita bukan sahaja ada semua wakil daripada 10 buah sekolah menengah jenis kebangsaan, termasuk juga daripada pengerusi ataupun timbalan pengerusi ahli dan ahli lembaga pengarah, tapi juga daripada saya rasa guru besar sekolah, saya rasa pun ada. Kita mengalu-alukan kehadiran mereka dan kita percaya peruntukan ini akan digunakan dengan baik oleh sekolah seperti mana yang dilakukan sebelum ini, dan kita berasa amat gembira dapat menjalankan tugas untuk membuat perubahan yang positif ke atas infrastruktur dan keadaan sekolah-sekolah di Pulau Pinang. Kita punya harapan ialah dengan bantuan sedemikian, sekolah-sekolah akan menjadi atau bertambah baik setiap tahun, dan kita pun harap dengan keadaan yang bertambah baik setiap tahun, kita akan keluarkan pelajar-pelajar yang pintar, yang lagi pintar, yang lagi pintar setiap tahun. So inilah harapan kita semua. So ada apa-apa nak tambah? Ivy, 你要补充吗？我是没有什么补充了，所以我觉得这次的工作是非常顺利啊。那么我们只是在第一轮这个考验的这个批准这些申请的时候，过后我们把它总加起来，原来超越了700多万，后来我们才从700多万里面，其实把它调整到符合政府所破出的款项，所以我也希望说一些款项没有获得全部的也要见谅，因为超越了我们的那个破款的数目。
我也希望州政府可以考虑来年拨出更多款项给这个学校。如果是这年方政府一定Thank you.